Sajuan. Your team is banning. Borak-borak dengan ni Kenshin, dengan Mancuk. Pakcik tidur dulu tau. Boleh. Dengan borak Emio. Pakcik nak... Ya Allah, dapat perut. Sorry. Wow. Baju pakcik buruk. Yeah. Your team is bad. Budak lagi cabut lah. Ya pun tu. Budak lagi. Suruh Aika buat ikut. Aika cabut ikut. Okay, Tok Kadi main cabut. Oh, sedap. Your kakak team kakak is banning. Aika cabut info dulu. Baru main bola. Alah, kakak okay, kakak cabut info. Angkat benda lain, pecok. Pakcik tak jatuh ke kursi tu? Gisau ke kadang? Angkat kaki, woi. Aika dah terangkat. Kaki Aiki berat. Tak patah ke kursi tu, Miao? Apa dia? Kursi pakcik tu tak patah ke? Kursi mahal cok. Mahal. Ya awal ni diorang band Valentina. Valentina di band tu untuk bercanda. Lapor lah pula. Tak apa, bawa makan, bawa makan kat sini. Nanti Miao tolong call pakcik tau. Ya, Aikin tidur lah anak no, Aikin. Ya, ya, kalau dah habis game, Shazwan call pakcik. Terima kasih Shazwan, saya Shazwan. Muah-muah sikit. Biasanya nak peluk Shazwan lah. Tidur lah, ingat tak nak borak nanti. Request. Oh, dah request. Request to backup. Naiklah. Kenapa Shazam Mary ngasih kena jumpa tim kepala? Lah. Oh, Mio, serius lah, Mio. Serius lah, Mio. Aci tak cabut ikut dengan Aci. Apa dia? Nak cabut dan dia nampak. Nampak ni? Dah cabut, nampak kat pipi. Pakcik. Entah, Pakcik pakai lagi sebelah. Ini penjelan Miao. Saya nak tinggal dunia muntun. Request. Kenshin. Main apa? Jajak. Tak tahu main apa. Main telur. Okay, yang kuatir tadi peruncuk. Dia boleh bunuh Shazwan dengan berpukar. Your team is banning. Ah, nak ban apa? Gentle tu, dia main yang tu. Ni. Lagi? Ni ada suggestion? Ada. Gak ada. Ban. Okay lah, macam ni. Pulak. Ikutlah Kenshin. Your team is banning. Montok. Tepat tak buat Maggie je. Auto ni kali lah, auto tak bercanda lah. Pasti lagi. Mia memang tak malam ni. Ganggu. Amde? Amde Fari? Mia pakai bateri ni. Mia tetap malam ni. Kalau pakcik tidur lepas main game, pakcik Mia call. Tak ada lah. Pakcik wangin ke kalau call? Ikutlah buat pacik. Kalau dia nak bangun, dia buka. Ruby pendek lah. Lolita. Lolita baru ke? Lolita tu. Okay, Manju dah tahu dah tu. Akhir baru, bila lepas. Bisa tak? Bila lah, Cok. Tak cukup. Untuk beli. Sebab... Battle point ada 80k. Outshines the golden Brand tu ni, dia limit. Brand tu hero. M2 kan? Abang Kamal, you don't look besok, right? Nope. Apa yang mengenai M2? I knew it.
I need, okay. Aduh, saya nak tengok Spenderman. Awak tengok ni lah, Spenderman lagi bagus. Saya nak tengok Spenderman lah. Spenderman, kita boleh tengok berapa sentimeter lah. Spenderman mesti macam pelan. Untung lah, pernah apa, jiwa yang tengok itu. Saya tak pernah tengok. Ya, sebab skinoma je mampu. Air ke hijau. Pak Kojo, Pak Hitam. Yang budak baik tu. Tapi ada yang tahu Blackpink Lisa Malaysia. Tadi dia ada buat video tau yang dia Abang Kamar ada share tadi. Yang apa, boyfriend dia kat rambut Lisa tu. Cilaka betul. Kita je aku tengok. Dah tua. Satu. Abang sama aku suka tengok jantung. Baik, berhati. Aku kadang-kadang kat mini dash kat bawah aku dapat damage lebih. Baiklah kamera pakcik tengok Abang Kamar memang cun lah cengok. Eh, kalau aku duduk diam tu faham lah. Oi, mesti tengah ambil sabun kan? Ngantuk gila. Ingat kan ambil sabun. Sabun tu Bang Amal, ya? Suka main sabun. Satu main donat. Aku dah main sabun. Satu main shampoo. Baru. Baru enak cok. Mantap coy. Kenapa hyper kena simpan retri untuk ambil yang nyawa kecil tu? Tak dapat anda. Dapatlah. Power tu. Anda elok. Gua luka bantai si Cyclobo, Lolita tu. Aluker. Kalau Abang Kamal kan, kalau dia tekan dia punya handphone tu tek bunyi dia. Betul. Abang Kamal, KS. Oh, dia mesti macam dia tekan basic attack lah dengan dia tekan bunyi basic attack. Dia macam dia guna suruh dia buat macam dia untuk meresapkan handphone tu. Nanti elok-elok je. Kau pandai dia punya macam ni tau. Jangan Pelak cepat. Mana tak? Sebab tu lah pun sebab dia wasak lah. Sebab tu lah. Tak bunyi dia lah. Bukan misi-misi tok. Kalau tak tahu tu pokok-pokok. Miang guna apa miang? Netflix. Oh, yang guna pokok-pokok raya. Wow. Pokok-pokok raya. Wow, power siang alukat. Alukat hijau. Dalam tangan. Bang Kamar, berterima kasih Bang Kamar. Berterima kasih. Sama-sama. Alukat hijau. Baik, baby. Macam. Boleh tahan juga alukat ni. Cerita lah tu. Mau jaga Memang kerak. Untuk test. Tapi tolong Bang Kamar 40 guys. Abang Kamar dia level 3. Enemy dah level 4 dah. Kuantum, nyentot. Wey, racu eh. Kau sempu je. Nah, nyawa untuk awak. Alamak. Power. Run, bitch. Run. Takkan Abang Kamar mati, kan? Mati kau. Itu namanya dirogolkan di lepas tu di... Apa? Dirogol, eh, Abang Kamar. Itulah dia. Tiga orang, con. Mana ada tiga? Empat. Get the turtle! Oh. Red team has slain the turtle! Alah, enemy. Alah, enemy. Bagilah lukat turtle. Kongsi lah. Suruh dia cakap please dulu. Tolong kau pilih dulu. Ada dia nak bagi turtle. Macam-macam.
Mancung, why you so senyap mancung? Sabarlah, tengah fokus ni. So this one. Ayah, don't angry lah. Hei, dia lari. Anjay. Anjay. Dah selalu ke hijau. Oi, buy one. Buy one, buy one. Bagi tahu orang kawan. Kabur. Guys, tolong bantai Bangkama. Bantai Mia punya Lancelot. Aduh, kena lele. Anjay ni lele. Ini dia anjing, alal. Kenapa lari Bangkama? Bangkama. Team turret has been destroyed. Baru loncat tu. Alah. Loncat kena lari. Apa-apa, yang penting Lancelot tak ada apa bunuh korang. Tidak, triple kill. Minit. Boy, James tanya. Jangan tengok orang tua ni jadi ke. Oi, tak payah mencuri. Oi, gerak. Nampaknya team Abang Kamar dinobatkan sebagai team yang menang eh. Menang jadi saya. Tiba lah. Bagi. Okay. Red team hero has been slain. Tak tahu lah. Abang Kamal kalau cik dia, kalau masuk depan cik ke bangkit ke, dia mesti cakap I'm gay. I'm gay. I'm gay. Eh, apa masuk I'm horny? Itu mana stand? Bangkama, dalam bus belah kiri ada Bangkama. Bangkama, cowok. Amat aku tu macam nak tahu ke masa air horn ni tau apa. Red team hero has been slain. Air budak pandai. Gian. Oh, macam so, sangat lah. Sangat yes, sangat. Oh, macam tu lah. Akak Syuhar cakap itu. Dia cakap kawan, ada orang, apa, ada orang tengah sangat cik tu. Dengan macam orang tu dapat nombor dia dari WhatsApp kan. Lepas tu orang tukul dia jadi sangap. Jadi bunyi macam sangap. Oh, hujan lagi cor dekat sini. Takpelah nak buat macam mana. Rumah pakcik baju kan. Oi, bagi adu letri lah. Adu letri ke? Adu berani ke? Adu letri. Wow. Ada weh, Zamusha dapat apa? Dapat skin limited ruby. Anjay betul. Kicap tu, kena pukul. Rata. Aduh, kena tengok orang tu. Orang dah cintin dia. Aduh. Aku bakai juga aku kena skin. Okey, macam luka ni. Ada damage. Tak ada damage. Ni boleh. Bagaimana? Boleh. Kata limit yang ada dah tidur. Boleh. Susah kalau saya bilik. Sudah level 10 tu. Panjang tu. Apa dia? Kau ni? Oh! Yeehaw. Blue team turret has been destroyed. Boleh. Hmm. Sama sorry. Kau nak pula pakai lensa lagi cok. Actually, mau sih boleh. Cing. Hai ketum. Mana dia sebuah syar? Why are you like this? Why are you like my chung? Why you game my chung? Blue team hero has been slain. Hai ketum. Aduh kena lili anjay. Lili dia anjay tu. Siapa yang pakai lili eh? Blue team hero has been slain. Permatra. Gila ngelabai. Blue team turret has been destroyed.
Kalau kena kena. Ben Kenshin. Ini salah satu cheat Terus pancutkan muka ya. Kenshin pandai ya bab-bab ni. Lili kat muka saya cok. Lili muka saya. Cuba kira aku. Apa dah lele lagi? Anggap. Lele cuma tak ada habis. Mesti usah ni, kundang zero. Dia macam piu-piu-piu-piu gitu. Itulah dia, sperm dia macam... Oh shit! Ya, sebenarnya apa? Baru belajar lah. Serius lah, BDR Kenshin belajar gitu punya... Baru belajar dah gitu punya fungsi. Jangan nipu orang tua. Tapi mana tu? Ni aku kan. Mana dia nipu? Ada. Weh, Altian ni. Macam mati apa ni? Macam mana mati? Macam ni mati? Lord. Oh. Lord. Mio duduk kat bush belakang lah. Bush ni. Lord dia menyemak. Aduh, masih try jadi jauh ni. Hijau. Dia tengah dalam posisi gempa tadi. Bosan cok kan. Selamat dalam pelbagai. Ayolah, tarik adu dengan celot lepas ni. Tak mampu lah. Kakak tahu. Red team hero has been slain. Dia tengah adu. Eh, dia dah kedepan. Tahu tak dia? Tangkap tangga jatuh. Woi anjay kena KS. Tipe kill aku. Kena main apa pula? Pastung kok Lord. Antum try ni. Antum try ni buntut. Buntut sendiri. Woi pastung kok Lord. Aduh. Dia main lah tak? Dia main lah tak? Hello. Abang Kabah. Valerie ni memang dari first game keras. Dulu lembik. Ani. Dulu macam macam ni cakap dulu je apa sikit sangat menjadi tak. Sekarang dah banyak dah. Pantau saja si. Gila je buat. Memang tu kejar. Ada minit silap. Auto sisi. Alah. Auto sisi ada minit. Red team turret has been destroyed. Jauh sangat lah cok. Lok ni jalan jauh. Laju tu jalan. Tak relax cok. Lok ni tengok. Dia kisah macam. Dia macam. Itu. Kawan-kawan berani ni. Dia berani. Berani ni budu-budu. Oh, Kesi datang. Aku buat tahu je, Kesi. Itulah. Dia tahu dah. Ni, main tengah sorok main kikin ni, cok. Kontrol. Kontrol betul Alki Angin. Baru pernah dapat prediction kalau jarak salah. Anjay lah, dia tahulah. Penipu. Boleh fikir logik lah. Apa khabar? I will give you information about where enemy tiba. Sana. Kami akan bersalim salaman. Selamat malam semua. Mantap. Oi, Lolita dah. Lompat. Bapak ada Alkin tak relax. Alukat nampaknya kita bunuh guys. Alukat hijau. Kamu alukat. Apa boy? Kamu alukat. You can't do it. You can't do it. I'm on the medium. Allah buat. Loring you is the losing. Oh.
Super ada di cacing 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 cacing. Apa masih UPSA? Apa? UPSA. Ah, UPSA apa? UPSA. Kamu apa lah? UPSA. Apa tu? Kamu dengar tak? Contohnya tidak ni sini. Macam mungkin dekat sekolah air tahun waktu jajah 6. Oh, tak pernah dengar pun. Air pun tadi. Zaman bila UPSA ni? Mereka dah boleh pakai lain silap ke? Boleh. Azam masih ingat awak masuk UPSA. Aduh anjay. Jangan. Ujian 9 akhir tahun. UPSA dah pupus bro. UPSA tak penting. SPM tak, SPM tak penting. Anjay. Semua tak penting. Apa-apa dia. Itu lah tu dia punya, apa dia punya hype binatang dia je satu. Terima kasih gila. Tension sister. Binatang muka macam setan ni. Oh. Yang kat intern ni. Miau, tunjukkanlah constellation lot ni miau. Kasih sabis miau. Oh, lumayan ikut recall eh, alu kat hijau. Ah, mati, mati, ya, mati dah. Alamak. Ih, macam air ni. Lanin cakorol yang enak. Lama kami sudah pulang, mana janjinya. Cucur Adabi yang enak. Cucur Adabi kesukaan kami. Kau mati, mati berita guys. Tak, tak apa aku orang dengar lah duk. Hehehe. Baik lah lah saya buat. Good game, good game kali. Jomlah, miau lah, adu Lancelot. Adu Lancelot. Mati miau, buat suruh dia buat game baru ni. Eh, kita okey lagi. Okey. Jelot saya mengirit 45. Ada lawan kah? Hello, Pakcik tipu. Pakcik tak tidur. Aduh, tak cik terlena. Alamnya, aku dah faham. Pakcik terlelapkan mati tu. Dia